paling dewa tu juga. Kau yang ni kajian tu serius. Kau rumah ni. Allah bukan ini. Oh, ya kat dry di. Oh, dia kan itu alis pun kat dry gay jadi. Eh, eh, oh dry ya, kena ya. Iya, ustaz juga lah, begini ni. ओ वड्डे आना है या दब प्यारे ने गेल देखा तेरे कड़ी कटा